Kalau korang nak sengitkan sesebuah elemen dekat dalam Canva, korang boleh guna cara yang saya akan tunjuk ni. Sengitkan elemen ni macam kita ubahlah perspektif sesuatu elemen tu. Dalam bahasa Inggeris, dia panggil skew. Kita macam bengkokkan atau ubah bentuk elemen tu supaya nampak sengit ataupun condong. Nampak macam elemen tu ditarik ke arah tertentu. So, kita akan guna Canva untuk skewkan elemen ni. Masuk dekat Canva korang and then klik create a design. And then saya akan pilih Instagram post ni just for the tutorial purpose. So saya dah ada gambar saya sendiri untuk dijadikan sebagai contoh. Saya akan upload file saya. And then ambil dua gambar ni, klik open. Okay, so dia dah masuk dekat bahagian upload. Okay, katakan saya ada gambar nasi lemak ni kan. So nasi lemak ni dia duduk dekat atas lapik macam ni kan. Saya nak pindahkan nasi lemak dengan semua lauk pauk dia ni atas pinggan yang saya dah pilih. So saya akan letak pinggan tu dekat sini. Okay, now saya akan pindahkan nasi lemak ni semua letak atas pinggan kan. So saya akan just grab lah semua barang-barang dekat atas lapik nasi lemak ni. Klik edit. Klik magic grab. And then saya akan grab lauk pauk nasi apa semua. Okay, so kita dah cabut dah daripada dia punya alas tu. So yang ni kita buang lah. Now, saya akan pindahkan dekat atas pinggan ni. Okay. Okay, so kalau korang tengok dekat sini, dia macam nampak tak realistik tau. Sebab pinggan ni dia dalam keadaan, orang kata perspektif kita tengok dari atas. Sedangkan lauk pauk ni perspektif dia dari arah macam tengik sikit kan. Jadi cara kita nak bagi gambar ni nampak realistik, kita kena sengitkan lah pinggan ni. Kita kena skewkan dia sikit. So macam mana nak buat cara dia, saya pergi dekat sidebar ni and then pilih apps. Lepas tu kat sini saya type skew image. Okay, nampak tak gambar coklat ni? Coklat warna ungu, klik yang tu. And then sebab kita nak skewkan pinggan ni, so kita klik pinggan ni. Kita boleh adjust lah dia punya degrees of skew tu. Boleh horizontal skew ataupun boleh vertical skew. Okay. So korang boleh bermain lah dengan benda ni, mengikut kesesuaian, mengikut degree kesengitan yang korang nak kan. Okay, so saya rasa yang ni dah okay. Add to design. Now saya akan letak ni dekat muka surat kedua supaya korang boleh nampak perbezaan dia. And then yang ni saya akan copy, letak juga dekat muka surat kedua. Kita besarkan sikit. And then kita sengitkan sikit. Okay. So boleh nampak baru nampak nasi lemak tu betul-betul duduk atas pinggan. Sebab dia angle sengit nasi lemak ni dah sama dengan angle sengit pinggan ni. Okay. So saya akan letak dalam grid view supaya korang boleh nampak beza dia. Okay. Boleh tengok yang ni nampak lagi realistik berbanding yang ni. So tu adalah cara korang nak sengitkan sesuatu elemen dengan mudah menggunakan Canva. Lepas ni korang bolehlah adjust angle apa-apa je image ataupun elemen yang korang nak untuk menjadikan gambar tu lebih realistik. Saya ada share juga full tutorial macam mana cara nak design guna Canva. Saya akan share at the end of this video. Untuk gunakan Canva secara optimum, korang boleh subscribe ke Canva Pro. Saya akan share link Canva Pro dekat dalam description box. And ada banyak lagi yang saya nak share lepas ni. Jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.